Sekejap. Okay lah. Sekejap lagi tidur. Pukul 2. Pukul 2. Kedua saya tidur. Saya dah nak Melayu. Anti-chobi. ID saya dekat Spanyol username tu. NRLL.team. Ada maju biasa je. Dia zoom. Dia cinta dia dulu sekejap. Hai Kasono. Ya, habis lagu ni komen balik lagu apa kita tadi. Thank you King of Daya. Semoga merata rezeki. King of Daya. Apa-apa yang saya je selah pergi kat sini borak-borak. So tak ada video apa-apa pasal saya. Kesalam sini Cik Helio. Dah follow back lama dari malah tak pernah di tak pernah reply di masin DM pun pelik-pelik nak reply apa. Semua di luar nurun. Hi B. Thank you.
Salam Jakuan. Hai Riz. Bukan Irakazoi, bukan Irakazoi lah. Hai Aziang.